verte. Jocomi, un copanta. Hey. Voy a poner a mano, que te vienen a mano. Any years graduation? What you going on there? Oh. Huh? You like a Kami jalan ke sana lalu turun, lo kau mang lo pakai cari ni. Jep, ini kau mang cari ni, kau mang tu kan pakai. Awak betul jangan kabel lagi. 2 juta ni lagi, kini tu kena ni. Cuma ni tu kau yang kabel ni. Kira
Thank you.